Tengah saya. Kita ambil muda. Nak keluar je. Ada bekas, ada bekas. Bekas, bekas. Tengok je. Tengah. Okay, Jun. Wei, dah mati ke? Oh, ada lagi ada dulu. Dekat dalam. Sampai dah. Ya, nanti mati nanti dia. Ya.
Aku dalam beg ni. Kalau kau dalam pulang, kalau pulang dia. Aduh, penat dah. Ate. Tadi koyak, koyak macam tu, monkey, monkey. Ini biasa. Orang tak biasa. Ini hari kan ramai yang ikut game. Dia lah.